Assalamualaikum dan salam hormat. Berita pagi Sarawak edisi Ahad 21 Mac bersama saya Nusila Talha. Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Malaysia MOTEK menerusi Kraft Tangan Malaysia kian melaksanakan pelbagai program dalam usaha membantu usahawan kraft tempatan menghadapi keadaan ekonomi yang agak mencabar akibat COVID-19. Menterinya Datuk Seri Nancy Shukri berkata usaha di bawah teras pertama pelanjana semula ekonomi negara penjana iaitu memperkasa rakyat bagi membolehkan ia dilaksanakan untuk rakyat. Menurut Datuk Seri Nancy, antara inisiatif yang telah dilaksanakan ialah Program Pembangunan Kemahiran Komuniti PPKK bagi membangun dan memperkasa komuniti kraft melibatkan diri secara langsung dalam perusahaan kraft untuk menjana pendapatan utama dan sampingan. PPKK memfokuskan empat inisiatif utama iaitu pembangunan produk, pengeluaran, kemahiran teknikal dan digital serta pasaran dan promosi. Sementara itu, Datuk Seri Nancy menyatakan sebanyak 154 aktiviti telah disasar dengan melibatkan penyertaan seramai 3,295 peserta di seluruh negeri merangkumi bidang kraft tekstil, hasil rimba, logam, hasil tanah dan aneka kraft. Menurutnya lagi, di Sarawak sahaja, seramai 300 peserta terlibat dalam 15 aktiviti PPKK kraft sejak September sehingga Disember tahun lepas yang dianjurkan di beberapa daerah di negeri ini. Beliau turut menyasarkan seramai 860 peserta di Sarawak akan terlibat dalam PPKK melalui penganjuran 31 aktiviti bermula bulan ini sehingga hujung tahun ini. Beliau berucap demikian pada majlis penutupan dan penyampaian sijil PPKK Kraft Parang di bawah inisiatif penjana di Dewan Kampung Patiambun Limbang. Susulan kes jangkitan COVID-19 harian tertinggi di Sarawak pada Jumaat lepas, Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg akan meninjau ke Kem Semuja Serian pada esok bagi mengenal pasti punca penularan itu. Jelas beliau, meskipun kes jangkitan harian di Sarawak kian menurun secara statistiknya, namun Ketua Menteri yakin terhadap pematuhan prosedur operasi standard SOP di fasiliti berkenaan bakal membantutkan usaha kerajaan negeri dalam membendung wabak terbabit. Ditemui pemberita di Satok, Datuk Patinggi Abang Johari mendedahkan bahawa kem tersebut yang berkapasiti 450 orang kini menempatkan seramai 400 tahanan asing pada Jumaat lepas merekodkan 140 kes jangkitan. Kawalan kita cukup. You banding aja 405 gimana? 140 daripada Semuja. Tapi you nanggar tempat lain dah menurun. Sibuk pun dah menurun. Terdahulu beliau menyerahkan geran kerajaan kepada 8 buah pertubuhan bukan kerajaan dan agensi kerajaan dengan peruntukan 1.152 juta ringgit di Pusat Khidmat Satok Kuching. Dalam pada itu, beliau turut mendedahkan bahawa pembangunan penempatan baru Satok kini sedang berjalan lancar. Pembinaan akses penempatan baru bagi generasi kedua penduduk di Kampung Segedup dan Sungai Maung itu kini mencapai 60% siap. Semua warga negara Malaysia dan bukan warga negara Malaysia yang datang dari atau melalui Semenanjung, Sabah dan Labuan ke Sarawak tidak lagi perlu membuat ujian COVID-19 tiga hari sebelum perjalanan. Timbalan Ketua Menteri Dato' Ahmad Douglas Uga Embas berkata, walau bagaimanapun mereka masih perlu mengisi borang enter Sarawak secara dalam talian dengan mempunyai dokumen sokongan yang diperlukan serta menjalani kuarantin 14 hari seperti yang diperuntukkan dalam prosedur operasi standard tata cara kemasukan ke Sarawak sebelum ini. Dalam sidang media COVID-19 di Kuching, Dato' Ahmad Douglas berkata arahan ini berkuat kuasa mulai Isnin ini iaitu 22 Mac. Sementara itu, Dato' Ahmad Douglas yang juga pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri memaklumkan semalam terdapat 154 kes baru positif COVID-19 dikesan di Sarawak. Ini sekaligus menjadikan jumlah keseluruhan meningkat kepada 13,974 kes.
Dalam pada itu, beliau juga memaklumkan bahawa trend kes positif COVID-19 di negeri ini menunjukkan penurunan meskipun mencatatkan kes harian tertinggi pada Jumaat lepas. Dedahnya, 5 bahagian di negeri ini iaitu Sibu, Betong, Kuching, Bintulu dan Kapit telah menunjukkan trend penurunan kes dalam minggu ini. Trend serupa turut dapat dilihat di 56 rumah pancang yang kini masih menjalani Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD. Sehingga semalam, terdapat 13 PKPD telah dilaksanakan dan daripada jumlah tersebut, sebanyak 8 PKPD telah tamat. Dato' Ammar Douglas turut memberitahu jumlah kluster juga sudah menurun, yang mana sehingga semalam sebanyak 35 kluster masih lagi aktif. Sementara itu, dalam sidang media yang sama, Dato' Ammar Douglas Uga Embas sekali lagi menegaskan orang ramai yang belum mendaftar bagi program vaksinasi COVID-19 untuk berbuat sedemikian sama ada melalui aplikasi MySejahtera maupun di pejabat residen bahagian terdekat. Menurut beliau, ini penting supaya pihak kerajaan dapat merancang dengan lebih berkesan dalam pelaksanaan program vaksinasi berkenaan. Dato' Ammar Douglas menambah setakat 17 Mac lalu, sejumlah lebih 1.2 juta individu mendaftar bagi program vaksinasi COVID-19 di seluruh negeri. Daripada jumlah tersebut, seramai 788,012 individu telah mendaftar melalui pejabat residen bahagian dan lebih 435,000 orang pula telah mendaftar melalui aplikasi MySejahtera. Jelasnya lagi, Sarawak menyasarkan 2.2 juta penduduk yang layak untuk menerima vaksin berkenaan. Sementara itu, di Sibu, 80% penduduk layak telah berdaftar untuk program vaksinasi COVID-19. Menurut Menteri Muda Perumahan dan Kesihatan Awam, Dr. Anwar Rapai, jumlah itu adalah daripada lebih 200,000 penduduk di Sibu yang layak menerima suntikan vaksin yang berdaftar melalui aplikasi MySejahtera dan pendaftaran manual melalui penghantaran borang ke pejabat daerah Sibu. Dedah Dr. Anwar Rapai, 7 lokasi di Sibu akan menjadi pusat pemvaksinan penduduk dengan stadium tertutup Sibu merupakan pusat utama yang mampu menerima lebih 3,000 penduduk sehari. Antara pusat lain adalah Klinik Kesihatan Lanang, Dewan Serbaguna Sibu Jaya, Kembelia Kemuyang dan Dewan Masyarakat Bawang Asan. Yang baki 20% itu kita kena, mungkin mereka ini akan mendaftar kemudian tapi ataupun mereka tunggu dan lihat dahulu, tapi kita akan usaha terutamanya kempen. Sebab itu saya setiap kali ulang bahawa pentingnya kita vaksinasi. Beliau ditemui pemberita selepas menerima suntikan dos kedua vaksin COVID-19 di Klinik Kesihatan Jalan Lanang. Dalam pada itu, Pengerusi Majlis Perbandaran Sibu MPS Clarence Ting ketika ditemui memberitahu kira-kira lebih 200 kakitangan MPS yang dikategorikan sebagai petugas barisan hadapan akan menerima suntikan vaksin pada April depan. They will put up the list already. I think KKM Sibu already have asked each PBT lah, RPA lah, because I received a report saying that Dr. Tay have asked them to submit a list, you see, for vaccination, means early April. Turut hadir menerima suntikan vaksin itu termasuk Senator Robert Lau Hui Yu dan Residen Sibu Charles Siau. Pengumuman geran khas prihatin GKP 3.0 untuk perusahaan kecil dan sederhana PKS menerusi perutusan khas program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi memperkasa oleh Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada Rabu lepas ternyata disambut baik dan memberi kelegaan kepada golongan peniaga termasuk di Pasar Malam Bintulu. Rata-rata peniaga yang ditemui berasa terharu atas keprihatinan kerajaan dalam membantu mereka mendepani kelangsungan hidup yang terjejas ekoran pandemik COVID-19. Terima kasihlah kerana diberitahu ada satu permohonan untuk geran bantuan apa nama? Geran khas prihatin untuk penjaja peniaga kecil. Ya, memanglah kami ada terasa ringanlah bebanan sikit kan. Mereka terima kasih lah kerana mereka namanya kira-kira ringan kebebanan.
Sebab bisa itu nerima Dato' nyo nadai ke Dato'. Jadi kau bantu nak kini ke penuan. Bisa bahasa tengah lah bahasa lantang mimin lah lebih bisa nggak tolong bantu. Jual sayur aja lah Dato'. Bisa itu ikut. Gajah 4 nyo gajah 1. Bentuk 1,000 nya kena kumli pangko dapur barang anak sku nya. Bisa lebuahnya subak 1,500 beri tahun 2020 harinya bisa nya lempuang lah kami benar banyak subak nanti dijual lalu banyaknya sini ada lalu. Meri terima kasih lah ngagai kerjaan Sarawak wadah meri bantunya harap ke tahun 2021 nya 3.0 nya boleh lah harap ke banyak boleh agak. Ya, terutamanya kami alhamdulillah lah kami peniaga kecil macam tu dekat Pasar Malam hanya tu lah pendapatan kami sekeluarga menyara kami adik-beradik orang tua kami sebagai rakyat biasa sangat terbantulah dengan adanya bantuan seperti ini. Perasaan kami orang sangat bahagia sangatlah sebab kerajaan sangat perhatian dengan kami orang rakyat kecil tu kan yang dialah berniaga kecil macam tu. Bahagia hati terima kasih untuk kerajaan Malaysia untuk kami orang rakyat kecil yang berdagang Pasar Malam macam inilah. Terima kasih sangat-sangat. Sekian berita pagi Sarawak edisi 21 Mac. Saudara, ayuh bersama kita putuskan rantaian jangkitan COVID-19. Dapatkan vaksin dengan mendaftar melalui aplikasi MySejahtera atau di pejabat residen bahagian kawasan anda. Terus patuh SOP. Saya Nusla Talaha, sehingga berjumpa lagi. Assalamualaikum.